Seorang anggota tentera dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Port Dickson atas tuduhan membunuh anak perempuannya Nur Aina Nabihah, 9 tahun pada 31 Januari lalu. Tertuduh Muhammad Abdullah Muhammad, 35 tahun, didakwa melakukan perbuatan itu di rumahnya di Jalan Vista Jaya 5, Taman Vista Jaya Lukut antara jam 8.30 malam hingga 11.30 malam. Dia didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan yang memerlukan hukuman gantung sampai mati jika disabit kesalahan. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh.